Okay, selamat malam. Saya Max dari Max Hobby. Untuk malam ni, saya nak tunjuk unboxing 1.8 toy crate crawler lah yang saya post kat Facebook tu. So, kita tengok apa yang ada kat dalam. Besar lah. Saya pun tak sangka dia sebesar ini. Besar tu, ha, besar tu bok. Dah besar tu bok lah. Besar betul. Ini lebih kurang 50 cm. Panjang dia, besar dia. Buka. Pintu empat-empat boleh buka lah. Satu, dua, tiga, empat boleh buka. Yang ni saya rasa boleh buka depan ni. Tapi tak berani lah. Kan, takut ni orang punya. Sebab tahu saya punya. Senang je, saya buka je kan. Pasal apa? Pasal dia memang Dia tak bercantum. Ni memang dia boleh buka lah. So sama juga dengan yang belakang ni. Yang belakang, tingkap belakang ni pun boleh buka rasanya. Lampu LED depan belakang ada. Okay. So ini boleh rendahkan lah. Kalau nak rendahkan, nak tinggikan, tinggikan. So sekarang ni kebanyakannya orang beli RC ni bukan pasal dia nak RC, main RC ni nanya. Dia nak body saja. Pasal apa? Body ni kalau betulkan ikut harga sebenar dia, kalau hard body macam ni, 300.5 kalau dua pintu Rubicon. Ini nampak kosong disebabkan tak ada stiker. Sebenarnya dia ada bagi stiker. Alright, dia ada bagi stiker. So ke mana kan? Ataupun nak repaint pun boleh. Nak repaint, boleh repaint balik lah ikut cita rasa individu lah. So untuk side mirror punya cermin punya stiker pun dia ada bagi. So harap anda puas hatilah. Saya kalau saya tengok ni dengan harga dia RM280 memang puas hatilah. Yang puas hati sangat. Pasal tayar besar kan, tayar ni boleh bawa keluar masuk rim 2.2, dah boleh pakai. Okay, selamat malam.